Okey, untuk yang tadi tu kita dah cover yang bahagian ni. Okey, yang tadi tu untuk ionic. So yang ini untuk covalent punya bond. Okey, covalent tadi kalau ionic kita transfer elektron, tapi kalau untuk covalent kita kena share the electrons. Kita panggil covalent electron. Okey, contoh macam kita ada fluorine. Dua-dua ada 7 electron valent ataupun 7 electron valent dia. So masing-masing tak cukup satu. So apa yang berlaku adalah kita akan share one tu tadi untuk kedua-dua punya fluorine. So maksudnya 7 valence. So bila dia kongsi dia punya elektron atau share the electron valence, so masing-masing cukup octet. So 8. So kalau kita tengok dia punya ni, dia akan dapat bila dekat tengah-tengah ni kita akan letak macam yang tadi tu, kita kena letak positif negatif kan. Tapi kalau untuk covalent kita kena letak tengah-tengah ni, kita panggil bond pair dia. Okey, apa maksud bond pair? Yang ni bila dia single macam ni, untuk single covalent ni kita akan tukarkan menjadi garis satu. Kalau macam dia dua lah garis. Tapi kalau satu garis ni maksudnya dia ada dua elektron. Okay. So ataupun one single elektron. Okay, apa tadi? Yang ni tadi kan. Okay. Yang ni kita panggil lone pairs. Maksudnya bond yang tidak tak ada pasangan, maksudnya dia pair tapi dia tak dipasangkan dengan yang tengah ni antara F dengan tengah-tengah yang garis tu, kita panggil bond pair lah. Yang ini kita panggil lone pair ni, ataupun kita panggil single covalent pair. Okey, contoh kita ada Lewis structure untuk water. So kita ada H ada 1 elektron valence, oksigen ada 6 elektron valence. Dia tak cukup, maksudnya dia kena lagi satu untuk cukupkan oktet 2. Yang H pun oktet cukup lagi satu. Yang ini kurang lagi 2 untuk oktet. So apa yang berlaku, yang H ni akan berkongsi ataupun sharing the elektron dengan oksigen menjadikan H2O. Okay, so yang ini kita tengok bila yang 2 ni kita gantikan dengan covalent, single covalent bond. Single covalent bond. So maksudnya ini mewakili 2, 4, 6 lah 8. Okay, so macam itulah. Ini saya panggil single covalent bond. Okay, double bond bila 2 atom share 2 pairs of electron. Maksudnya 2 atom tu dia ada kongsi 4 lah senang cakap. 2 pairs maksudnya dia ada 4. Contoh macam kita ada CO2. Macam CO2 kita share dua pair untuk menjadikan dia octet kedua-duanya. So sini mewakili 1 bond, single bond, yang ni 2. So jadi double bond. So bila kita tunjukkan dalam bentuk line, so kena dapat 2 line lah. So 1 line refer 2, so 2 line refer 4 lah. Okay, kita panggil double bond. Kalau triple bond pun ada 2 atoms share 3 pairs of electron. So contohnya macam kita ada nitrogen. So nitrogen ni dia menghasilkan macam 1, 2, 3. So dia dapatlah 3. Memang kita tulis macam ni sebab kita tak boleh tulis 3 lepas tu 1, 3, tak boleh. Dia kena buat 2 macam tu. So dia menghasilkan 3 pairs of electron. Okay. Okay, macam ni kita nak tentukan dia punya Lewis structure dia. Okay, pertama kali kita panggil skeletal structure. Kita letak negative element dekat center, and then kita ada total number of valence. Lepas tu add 1 for the each negative charges, subtract for each positive charge. Nanti kita tunjuk lah ini dia punya
rules dia. Okay, complete an octet for all the atom except for hydrogen. So if structure contain too many electron, form double and triple bond as a needed. Kalau macam terlalu banyak elektron, maksudnya dia terlebih dia punya kan, saya cakap tadi pillar tu, macam terlebih tak boleh nak muat dah kan, kita kena double point ataupun triple bond. Okey, contoh kita ada NF3 ataupun kita panggil nitrogen trifluoride. So apa yang kita tengok, okey, macam N ni duduk belah kiri, F belah kanan kan. Kita tahu kalau makin ke dia punya nitrogen, kita tengok yang ni sekejap, nitrogen dekat mana. So nitrogen dekat sini, F dekat kanan ni lah. Okey kan, semakin ke bawah ni electronegativity dia berkurang, tapi kalau ke kanan electronegativity dia semakin tinggi lah. Okey, itu nanti tengok balik yang you punya yang kita belajar yang tadi tu lah. So kita akan letak yang less negativity, dia akan less negatif, elektronegatif dia akan kena letak setengah-tengah berbanding dengan F. Okey, so sekarang ni kita tak payah, okey, kalau dia tengok yang ni tak payah, ni tak payah ni. Okey, so kita kena tahu yang ni N kan 7, so dia punya electron valence dia adalah 5. So macam tadi F dia ada 7, so yalah 5. Kalau macam F tadi dia 9, so 2 tu 7. So 7 valen ni, 5 valen ni 7. So kita akan buat macam mana? So 5 ni kan kita perlukan 3 fluorine. So 5 ni untuk nitrogen campur dengan 3/7, so 26 valence elektron. Okey, sekarang ni kita punya ni dia bukan ion, so kita tak ada tambahan apa-apa. So inilah total, sebab dia hanyalah molekul tanpa bukan ionic, bukan ion lah, maksudnya bukan ion nitrogen fluoride, difluoride. Kalau dia nak ion baru kita kena tambah positif, ataupun kalau dia positif kita kena tolak lah. Okey, draw a single bond between the NF ni dulu, on N dengan F. So apa yang kita buat? Kita buat double bond ni, sebab kita nak buat restructure kan. So bila kita buat, sebab kita kena ada panggil bond antara semua dia punya elemen ni. So kita buat sekarang, tengok ada berapa. So kita ada 2, 4, 6. So maksudnya sekarang ni macam ni kita nak completekan dia. So kita akan tambah yang hujung ni lah, macam 2. Jadilah, sebab ini 2 dah, 4, 6 lah 8. So ini satu je, 2, 4, 6 lah 8. Ni pun 2, 4, 6 lah 8. 2, 4, 6 lah 8. So settle lah. So cukup lah kita punya Lewis structure untuk nitrogen trifluoride. Okay. Okay, check dia punya electron valence in structure equal to the number of valence. Okay, tengok betul tak kita ada dapat kita dapat 26. So ini kira lah 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. So betul lah tadi kita punya electron valence yang kita dapat dia. Okay, boleh faham tak maksudnya yang tu? So dia kena yang you dah buat ni, termasuklah dengan single bond ni, kita mewakili 2, ni pun 2, ni pun 2. Okay, alright. So kita tengok kalau yang ada charges. Okay, sekarang kita tengok charges sekali kita buat. Okay, kita tengok C dengan O. So kalau dia ke kiri, macam C dengan O kan, tengok dia punya ni dia bagi. Okay, C ni sebelah kiri, yang O belah kanan. So kita tahu semakin ke kanan semakin elektronegatif. So C mestilah kurang daripada less elektronegatif berbanding O. So yang ini so kita buat apa? Okay, so kita tengok kita letak C dekat tengah-tengah. So count the valence untuk ni. Kalau kita ada C tadi kan kita 6. So 2, 4. 2 C berapa tadi dia punya ni? 6 yelah 6 lah, betul lah. So C 6, O lah 8. So
Ini. So kita tengok kalau C 6, so 2 4. So 4 dia punya valence. Kalau O dia 8, so 2 6. So apa kita kena buat? Okey. So kita kena 4. Kan ada C kan? C je. Lepas tu O dia 3. 3 kali 6. And then kita tambah 2. Kenapa? Sebab dia 2 negatif. So dia masuk extra elektron dia 2. So kita kena tambah 2 lah. Okay. So kita tengok, kita akan draw dulu. Okay, kita buat C. Lepas tu kita ada 3 O. So kita buat double bond dulu. Single bond, single covalent bond antara semua tu dulu. And then kita top upkan dengan kita punya elektron yang dot tu lah. Alright, kita kira. Okay, sekarang kita tengok kat situ cukup tak? Yang ni cukup tak? Cukup. Okay, so sekarang ni betul tak kita check dengan yang kita tulis ni, yang kita dapat calculation dengan yang kita dotkan dia tu. So kita kena buat apa? So kita tengok saya sini 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. So cukup lah ni. Okay, sekarang ni kalau kita tengok dia punya macam mana cakap, dia kalau macam ini dia ada ekstra macam terlebih lah, macam dia taklah lebih yang macam tu. Maksudnya kat sini kan 2, kat sini pun 2, sebab kan dia sebelah-sebelah. Sebenarnya boleh kat sini juga, tapi sebab kita tengok kan sini 2, so kita boleh double bond kan dia. So still juga dapat, kita dapat 26. Cuba tengok ni okay. So sini 2, 4, 6, 2, 4. Ni 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. So ini 2, 4, 6, 8, 10. So yang untuk yang ini macam dia panggil 2 single bond, 4 1, 2, 4, 8 ion pairs. Darab 16 tambah 8 berapa semua ya? 8 kali 2. Lone pairs dia 8. 1, 2, 16. Sebenarnya ini apa tu? Kena buang ni. So dia sebenarnya dia double bond kat sini je. So 2 ni, ini tak ada. Okay, ini tak ada. So ini 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 22, 24. Sorry. Ini tak ada kan? Tak ada kan? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. So kita check betul tak too many electron dia punya tu 24. Okay, so ni 24, ni pun 24. Okay, sebab kita kira tadi dalam yang ini 24, tapi bila kita buat dari 26. So that's why kita kena form elektron terlebih 2 tadi. So kita kena jadikan ni. Sepatutnya ni tak ada. So ni buang lah sepatutnya. So sepatutnya dia adalah apa tu 2. Maksudnya ini adalah 2, 4, 6, 8. Ini tak ada. Okay, abaikan yang tu. Okay, boleh faham. Okay, alright. Dia kata a resonance structure is one of two or more Lewis structure for the single molecule that cannot be represented accurately by only one Lewis structure. Macam tadi kita ada yang macam ni kan,
Macam ni kan. So, bila resonan tu dia ada beberapa yang sama. Okey, contoh macam contoh kita ada O3 ni, ataupun kita panggil apa tu? O3 kita panggil ozon lah, ozon kan. So, dia punya structure tu boleh jadi dua keadaan. Sama ada di sebelah kiri double bond tu ataupun sebelah kanan. Okay. So, what are the resonance structure for the CO2 1 tadi yang kita buat tadi? CO2 ion carbonate tadi, CO2 3 mana yang ionic kita buat tadi. So yang tadi kan kita ada double bond tadi. Okay, sepatutnya yang ni tadi kan, sepatutnya yang ni 2 je, 2, 4, 6, 8. So tak ada yang satu lagi tu. So dia boleh buat dalam, dia ada 3 keadaan. So maksudnya double bond tu boleh letak di antara salah satu bahagian untuk ni. Tak, maksudnya boleh jadi kat sini, boleh jadi kat sini, boleh jadi kat sini. Okay. Alright. So okay, itu faham nanti saya bagi latihan. The chemical bonding that result from the attraction between metal cation and the surrounding sea of electron. So ini tak payah metallic bond ni. Tak payah metallic bond. Okay, tak payah record. Okay. Polar covalent bond or polar bond is a covalent bond with a greater electron density around one of the two atoms. Okay, dia macam lebih kepada saiz lah. So kalau macam contoh macam ni kan, of course lah yang belah sini lebih orang kata apa, lebih density dia greater lah compared to yang hydrogen. Macam ni patutnya kan dia tadi 1 je, apa tu, dia complete, dia 1, 2 je, yang ni lah 8 kan. So dia menghasilkan, kita panggil polar covalent ni. Macam ni dia kata electron poor region, yang ni electron rich region. So ini each region, maksudnya dia refer kepada elektron dia, elektron poor itulah. Okey, yang ini dia punya apa tu, dia punya jenis-jenis molecular geometry. Tapi ini just for your macam knowledge lah ya, macam general knowledge je. Tak adalah saya nak tanya apa tetrahedral macam tu kan. Kalau macam you ambil organic chemistry kan, mungkin saya akan tanya lah. So dia akan yang macam lagi besar tu akan apa tu panggil, macam bond dia, kalau macam dia ada kita panggil apa, polar covalence. Macam water ni, dia punya ni adalah polar covalent. Kalau methane dia non polar covalent. So dia punya apa tu, susunan apa, covalent, polar and non polar tu. Okay, tapi nanti saya akan cerita balik polar tu apa, non polar tu dia lebih kepada nak tengok dia punya apa tu, macam ni. Sebab apa dia panggil non polar? Sebab ini memang obviously like macam oxygen is macam density is higher lah. Tapi kalau macam untuk methane ni, dia covered by apa tu, dia punya H yang lain. Maksudnya dia ada macam CH4 kan. So dia covered by other H tu, so jadi non polar. Macam polar ni macam obviously like macam ada satu yang besar. Dan macam yang non polar, dia memang kalau ikutkan C is greater lah compared to H. Tapi H tu dibalancekan dengan apa tu, beberapa nilai, maksudnya beberapa H yang lain. So dia jadi non polar. So kalau yang jenis macam sama pun kita panggil macam balance lah. Jangan kalau macam dia balance ataupun dia tak obviously greater density, so kita panggil non polar. Okay, so yang perlu you tahu adalah structure ni. Yang molecular geometry ni tak ada apa-apa, saya tak tanya. Hopefully tak ada, memang tak ada pun sebelum ni, tak ada, kita orang tak tanya pun. Okay, so ini boleh buat, tapi nanti saya akan apa tu, ini berbuat ion compound. Okay, so nanti saya akan bagi equation yang mana satu yang perlu untuk kita panggil apa tu, dia punya chemical structure, apa tu, Lewis structure untuk formula tadi lah.
Okey, ni macam tadi kan. Kita cakap elektronegatif dia semakin ke kanan semakin increases. So that's why macam kalau C tu lebih kurang electronegativity compared to yang oxygen. Okay, ni saya dah ajar lah. Okay, so nanti saya akan bagi assignment tu, tapi macam biasalah, you all kena